Okey geng, kita dah sampai dekat Penang daripada Subang. Kita naik 3 orang. 4 orang lagi. 4. Okey. Kau dah kira dah 3 orang ni pada. Okay, kita tengok dia punya review. Macam mana bawa kereta Axia manual pergi sini? Okey tak? Naik bukit semua? Minyak pun jimat, acceleration pun cantik. Minyak full tank sini ada balance lagi dalam 3 balance tinggal 3 bar. Tapi maintain lah kelajuan 1.3, 1.2, 1.10. Okey. Kereta pun ringan. Dia sesuai lah jalan jauh, tak santai. Okey, kita tengok. Kita habis rompang. Exhaust semua standard. Semua standard lah, tak ada apa-apa. Untuk jalan jauh memang best. Jimat minyak. Untuk kerja sesuai. Untuk buat lumba tak sesuai. Sebab dia goyang. Okay, barang penuh. Hari ni kita ada sesi tuning sekali. Okay, sekian, terima kasih. Okay geng, inilah situasi kita tuning on the road dekat tempat orang. Tengok extensionnya. Charge sekali laptop. Memang terbaik. Kepala soket. Axia memang the best. Ada. Kereta pun jaga boleh. Kau bawa 4 adik sekali. Okay guys, hari ni kita pergi Penang. Okay, untuk kereta Axia standard dia. Tapi boleh bawa lane kanan sekali, okey lah. Okay, ini driver dia. Barang ready bawa kereta dia. Oi, bukan Honda. APM 3 speed 90. Okey lah. Dia 5 ni bukit kepala otak kau. Ringan tak? Gear 5 Apa? Ringan. Dia 5 ni. Tak cakap apa? Kau memang dah masak beli kereta lah. Gear 5 naik bukit. Kawan lah dah. Okey, layan. Memang aku di atas. Memang berbaloi Axia ni. Kau dah 40,000 okey lah. Boleh modal lah. Balik modal lah. Jangan nak bagi apa. Apa ni? Lori. Semua okey ni. Kata okey. Tanya. Ha? Mana? Mana? Sama nak. Okay, nampaknya ada polis follow kita. Ya, itu dah. Kalau mati dah ke tepi. Dia bukan polis. Bukan polis lah. Polis bantuan je pantat. Gila. Ui kau, faham kau ni bang? Tak, lori ni berhenti. Kejut aku.